bermula di game keempat. Kali ini pembungan antara Muhammad Zarif berpasangan dengan Natira. Hai Ken Beng dan Nurlia. Perlu ATM menang pertembungan ini. 1-5 Atira. Baik kali ini tolakan Nurlia tetapi tambar oleh Zarif untuk mata kedua pasukan Terengganu. Tiga Orlia. Baik kali ini daripada Zarif. Bola betul-betul lepas sedikit saja. 4-5. Tapi kali ini Chai Ken Beng tolakkan beliau mengelirukan Akira. Zarif miss. Terus dimatikan oleh pasangan Angkatan Tentera Malaysia. Setelah itu Kuala Lumpur peluang untuk menambahkan mata kedua ketika ini. Zarif, baik sekali return dari Chai Ken Beng. Tidak menduga saya kira Atirah untuk mendapat return seperti itu. 4-4. Lini Nolia pula memberikan sumbangan mata kepada pasukan beliau. Tidak lepas pula daripada Atira. Empat sepuluh set pertama. Kali kesilapan Nurlia. Sekarang Zarif matikan terus bola tersebut. 6-10. Sengit. Sedikit pendek dan itu dia untuk mata yang pertama di set pertama untuk pasangan daripada Angkatan Tentera Malaysia. Daripada gelanggang 1 Kuala Lumpur 2 Perak 0. Kebangkitan daripada hampir-hampir tersingkir sebenarnya pasukan Kuala Lumpur ini. Untuk mara ke saingan suka akhir, mereka tumpas 2 perlawanan awal di kumpulan C. Tapi kini sedang mendahului Perak 2-0 di suka akhir yang pertama. Di set kedua untuk Angkatan Tentera Malaysia dan juga Terengganu sama ketika ini
Kelebihan set pertama milik pasangan akan ke Malaysia. Norlia. Baik pada Atira kali ini. Terus smash padu daripada Chai Kian Lebang. 2-1 untuk Angkatan Tentera Malaysia. Terus mata ketiga. 1-3 ketika ini. Aduh, baik serangan Lagian Bang. 4-1 Angkatan Tentera di hadapan. Ini return. Masih lagi dalam mainan. Serangan tidak menjadi. Berikan mata kedua untuk Tarif dan juga Atira. Dua Malaysia di hadapan. Sampai pula tolakan Atira kali ini. Zarif tenang. Baik kali ini. Lalu dekat ke badan Nurlia sebenarnya. Bola top spin seperti itu. Kelima. Bye. Return. Daripada Lengeng Bang berjaya. Tapi kali ini Zarif tersasar sedikit daripada target beliau. Keenam. Set kedua. Terus pada ketujuh untuk Angkatan Malaysia. Tujuh tiga. Sampai pula tolakan kali ini daripada Atira. 8-3. Zaid daripada Zarif return beliau. Terlalu jauh untuk Nurlia. 8. Lima lapan. Begitulah. Berbalas-balas mereka melakukan serangan. Atira. Kali ini kesilapan pula daripada Chai Kian Bang sebenarnya. Maafkan saya kalau saya sebut kerjaan nama anda. Panadam Kian Bang. Walaupun sedikit tinggi bola tersebut, tapi gagal pula untuk diserahkan. 8-7. Hai. Kali ini menjadi ataupun tidak sebenarnya tactical. Mata untuk ATM sebenarnya. Untuk mata ke-9 mereka di set yang kedua. Zarif kali ini memerangkap Nurlia. Apan 9. Sama. Walaupun satu ketika sudah pun berada 4
5 mata di hadapan. Tapi kali ini kesilapan bola daripada Atira. Cuba ditenangkan oleh Zarif. Orlia. Dan itu dia. Selamat. Set yang kedua milik pasangan Akademi Malaysia. 16, 9. Cuba dihabiskan oleh Zarif tapi tak berjaya. Mata pembukaan set ketiga milik Angkatan Tentera Malaysia. Terus saja memberikan mata yang kedua. Saya dapat rasakan kita akan saksikan game kelima antara pertembungan ATM dan juga Terengganu ini. Pihan ATM laju dibalas kembali oleh Shah dan Beng. Mata ketiga. Set ketiga. Baik, kali ini diberikan mata yang pertama sebenarnya. Lalu jauh, lalu panjang. Belakan daripada Pemainakan Tentera Malaysia sebentar tadi. Satu. Terus kali ini berjaya Zarif. Smash padu lazat untuk 3-2. Dua Atira. Lagi kali ini Nolia pula melakukan kelapan. Dan kosong Pahang 2, Perak 0, Kuala Lumpur 2. Lagi kawanan yang belum tamat. Langsung bersama bersama dengan akhir ketiga yang kita saksikan ketika ini. Dan Terengganu untuk berada di hadapan 5-4. Bola tak naik. Rezeki untuk Terengganu. Masih lagi permainan baik daripada Tirah tapi Zarif. Ketika gopoh Zarif kali ini. Mata kelima. Lima untuk Akan Tentera Malaysia.
Ini baik, bola berpusing. Zarif hendap sama. Bola cuba di return begitu laju, begitu kuat oleh Zarif. 68 terkunci pasukan Terengganu di mata ke-6 ketika ini. Terlihat pula gopoh beliau. Sedikit asyik beliau untuk pukul bola sebentar tadi. 78 8 sama. Penting untuk pasukan akan ke Malaysia. Satu lagi silapan Zarif. Dia mula nampak begitu gopoh ingin menghabiskan bola mata tersebut. Dan itu dia kemenangan pihak pada Angkatan Tentera Malaysia. Strike set 11-6, 11-9 dan juga 11-8 di set ketiga. Dua sama akan Tentera Malaysia dan juga Terengganu. Kita akan kembali untuk bergur laki terakhir. Syed Azwan dan juga Ahmad Syami akan menentang Remy dan juga Amirul Ali selepas ini.